Bak pada menyatakan tentang pakaian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah wahai saudaraku semua, hidup Nabi kita sangat sederhana. Nabi kita sangat sederhana. Ini qanaah dia bagi. Walau Tuhan memberikan kepadanya perbendaharaan dunia dan isinya. Nabi diberikan oleh Allah Ta'ala dengan kunci perbendaharaan dunia. Betul kata Nabi dalam hadis, Bainama ana na'imun utitu bimafatihi khaza'inil ardi faju'ilat fi yadi. Amam? Tengok. Kata ketika aku sedang tidur, kata Nabi, diberikan kepada aku kunci-kunci perbendaharaan dunia. Ha, itu dia. Kunci-kunci perbendaharaan dunia. Faju'ilat fi yadi. Jadi kat tanganku kata Nabi. Nabi tak kata faju'ilat fi qalbi. Bukan di hatiku. Tapi di tanganku. Maksudnya Nabi boleh bagi kepada siapa saja. Dan benda tadi tak lekat pun pada Nabi. Maksudnya Nabi tak kisah pun dengan benda tu. Mafatih khazainil arz. Kata ulama. Apa sahaja pembenderaan dunia. Maka kena melalui jalannya Nabi SAW. Kita buat kebun. Nah, Apa hubungan kebun kita tadi dengan Rasulullah? Ada selawat tak kita dengan Nabi SAW? Ha. Kita buat benang. Ada ada hubungan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha. Kita buat apa ni berniaga apa-apa. Ada ada hubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kuncinya di Rasulullah. Kalau kait dengan Nabi sallallahu ha. alaihi wasallam, nah dimuliakan ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan kepada yang berhak untuk mendapatkan apa yang lebihan daripada kita dapatkan tadi maka Allah Ta'ala akan muliakan dan akan diberikan pembukaan besar kepada orang tersebut. Nah, batu Nabi kata, Uti tu bima fatihi khaza'inil ar. Kata ulama, kuncinya semua ada pada Nabi. Kamu ikut dengan jalan yang betul, kunci itu diberi kepada kamu. Faham? Nah. Jadi orang nak dapatkan ilmu, takluk dia dengan Nabi kena kuat. Allah Ta'ala akan bagi kepada dia. Nabi akan bagi kunci tersebut kepada dia. Dan itu yang paling besar sekali, ilmu. Nah, ha? Karena kalau ada jalan lain yang lebih besar daripada ilmu, maka para anbiya akan diberikan dengan jalan itu. Tapi Nabi kata apa? Ha? Al-ulama' warasatul ambia. Fa'innal ambia'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhama' walakin warasul ilm. Faman akhazahu faqad akhazah bihazzin wafirin. Sebab itu anak-anak, ibu ayah semua, kena niat dalam hati kita, moga seorang jadi tok guru jadi alim boleh doa kita jadi hafiz al-Quran nah kita di zawiyah ada kutab saya saja tak bagi tahu lagi sebab kita pun duk bincang lagi Syekhul Kutab Ustaz Zaki Ustaz Zaki Syekhul Kutab duduk dekat dengan apa ni dekat apa dekat dengan pemen. ha pemen. ha dekat pomen tu ada ha ya ha dekat situ jadi setiap hari kelas anak-anak saya dengan Ustaz Zaki lah ada lima orang santri ya ni. Dia panggil santri kutak. Kutak ni apa dia? Kutak ni macam tadika. Tadika budak-budak. Ha, tadika budak-budak ni. Ya, anak saya tak, tak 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 ni lah, tak pergi sekolah lah. Anak saya duduk di kutak tu je. Hapai Quran. Hapai Matan. Hapai Matan dan kemudian uh, belajar lah. Apa ni, bahasa Arab. Uh, membaca, menulis, mengira. Mereka sekali di situ. Hak tu kutak ni zaman Azhar lama dulu. Lepas tu kata Syekh Jamal Faruq Afidahullah kepada saya, kata dia antara kusara, perkara yang rugi di Azhar ketika ni, ketika dibuang sistem kutak daripada Azhar. Dulu kutak ni tempat didikan para pelajar kecil sebelum mereka masuk ke Azhar. Ha, kemudian masuk Azhar, pun pergi ke masjid Al-Azhar dari zaman dulu ni. Dia akan mengaji di rumah-rumah Syekh di kampung-kampung masing-masing. Dihafalkan quran Kemudian diajarkan asas membaca Asas menulis Asas mengira Menghafal matan-matan agama Kemudian baru masuk Azhar Itu ha, sistem dia dulu Itu ha, Di sini kita buat Saya buat balik ha, Cuma masalah kita tempat ha, Dan sistem Dan anak saya Muhammad Abu Nur Dengan Aisyah Sediqah Dan Muhammad Fatih Anak pada Syed Saleh Dan Zahra dengan Maryam anak saya Maryam pun sedang duduk mengaji. Muhammad dengan Aisyah dah nak khatam dah Aqidatul Awam. Bukan 57 rangkap syair bahasa Arab. Depa dah duduk mengapai nanti insya-Allah dalam sehari dua ataupun minggu depan mungkin depa khatam kitab sebut kemudian bila khatam hafalan matan tadi akan ada test dan saya pula test Nanti insya-Allah saya akan Jumaat minggu depan saya nak suruh depa baca di sini depan ibu ayah semua insya-Allah. Tapi anak saya ni dia malu sikit. Tapi saya akan paksa dia juga untuk dia baca. Kenapa? Depa dua oranglah. Ha, saya akan tasmik depa dan kemudian kita akan tebuk matan tadi. Ambil matan kat tengah-tengah suruh so dia sambung tengok boleh sambung ke tak boleh sambung. Jadi matan Aqidatul Awam dia ada 57 bait depa dah habis. Habis matan ni kalau ingat betul-betul maka depa akan hafal pula Burdah Al Imamul Busiri. Burdah Imam Busiri dihafal kerana untuk lurah dan juga untuk hubbun nabi untuk nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena di Nigeria kalau ditanya matan lurah yang mereka hafal, apa dia matan lurah yang mereka hafal? Mereka tak akan sebut Emriti. Mereka tak sebut Jurumiyah. Mereka sebut Maulid. Maulid padahal. Mereka sebut Burdah al imam al-busiri. Dia hafal Burdah. Untuk lurah dan juga untuk berkait dengan Nabi SAW. InsyaAllah hafal Burdah, dia akan reti lurah Arabiah lepas ni. Bahasa Arab dia akan reti secara tidak langsung. Dengan burdah. Ini berkat burdah Al-Imam Al-Busiri Soal mereka akan hapai selepas ni Burdah Aliman imam Selepas mereka dah mutqin dan kuat ingatan mereka dengan Akhidat Awam. InsyaAllah minggu depan akan dites Nanti Ustaz Zaki akan ni Cuma saya akan buka nanti insyaAllah kepada orang kampung Saya duk harap dalam otak ni Dalam ingatan dan juga dalam keinginan kita Anak-anak kecil di kampung ni Boleh mengapai akhidat awam tu Alhamdulillah nah, Duk ke kampung ni apa akhidat awam Budak umur berapa? Umur 3 tahun Yang boleh baca sampai sebelum dia darjah satu. Ha, yang tu yang elok untuk masuk. Kenapa? Kerana mereka semua akan duduk dengan mak ayah di rumah. Dia tak ada asrama. Semua balik rumah. Mengaji tak banyak. Ni saya ambil sistem macam anak saya duduk di Mesir dulu. Nah, sehari mengaji 4 jam saja. Kalau budak-budak umur 3 tahun ke bawah, ni, 7 tahun ke bawah ni, mengaji 3, 3, 4 jam saja. 4 jam saja mengaji. Ha, bila saya tanya, 4 jam bolehkah hapai Quran saja? 3 tahun tu. Dia kata 20 jam lagi buat apa dengan mak? Haa. Mudah dia buh kita balik. Mak dia, ayah dia buat apa 20 jam lagi? 20 jam tu lah mak ayah nak kena tengok. Mereka yang kena bagi masa betul, betul dengan mak nak mereka. Nak tengok hafalan anak, -anak dia macam mana. Hafal Quran, bukan baca Quran. Hafal Quran. Hafal. Dan kita duduk bercita-cita kalau kampung kita di Pedu ni, kampung Pinang, kampung Tomplu, kampung Tanjung ni, hafal Quran. 30 juzuk. Budak-budak kecil umur 7 tahun hafal Quran. Sebelum masuk sekolah. Lepas tu mak ayah tahu dah. Masing-masing ada hadah masing-masing. Anak dia nak masuk sekolah rendah, nak kena masuk periksa tu apa semua kali. Sebelum tujuh tahun tak ada apa. Batu kita buat sebelum tujuh tahun. Ha. Saya duk macam tu. tapi Muhammad dah terlajak sikit dah. Umur dia dah sepuluh tahun. Ha. tapi dia duk mulah hafal Quran balik ni. Duk hafal balik dengan Ustaz Zaki. Tu saya pun ni Ustaz Zaki nak pi mesak balik ni Tapi saya tak tahu nak buat macam mana nak pergi dia tak pi. Kan? Ya. Ah, dia ada satu yang eh, nak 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 halang dia boleh pergi satu ya eh, bini dia. Ha. Eh. Ah, tok guru tak, tu boleh halang dia. Tapi kalau bini dia, insya-Allah. Ha. Ah, tok guru duduk belakang. Dah <gifat>, tak, tak buat yang tu. Betul tak Ustaz Zaki? Oh ada no, dak no, no, tak betul. No? Ada Ustaz Zaki ada belakang. Ada Ustaz Zaki dia berpengalaman dalam mendidik budak-budak. Dengan apa ni? Dengan isteri dia dua orang depa. Jadi semua lepas ni mungkin ada tambahan guru ni Allah Alam kita akan bincang balik lepas ni Tapi kalau boleh hak tu kita akan buat setelah apa ni budak-budak ni ataupun nanti ada ada sikit pondok dah siap sikit ke ataupun tempat mengaji dah siap sikit elok baru kita akan terima pelajar kutak insyaallah. Saya doa harap anak-anak cucu ibu ayah semua orang, -orang boleh main mengaji, boleh mengapai matan, boleh mengaji bahasa Arab, boleh mengaji Quran, Hak tu pun kita dah Masya Allah Nanti insya Allah Zawiyah akan buat Kelah Quran Dengan orang tua-tua Kelah orang perempuan Ada nah, Ada semua ni Bini Ustaz Nokman Komarina tu Apa ni Mengaji pondok Lama duduk di pondok Boleh baca kitab Insya Allah nanti Buat kelah semua Kita tak tempat nah. Boleh baca kitab Boleh baca kitab Ke orang perempuan jadi nanti insya Allah akan ada kelah-kelah tu semua. Cuma lah ni doa lah bagi siap masjid ni cepat. Nah, ha. <coughs> siap masjid ni nanti insya Allah kelah macam-macam akan ada Insya Allah. Ha, lain pada kelah hak saya lah. Itu kelah saya tu kelah saya lah. Ha, ini kelah yang dengan hak guru-guru ni insya Allah akan berjalan. Tama? Baik. Ha, habis ni. Awak yang pergi cerita aku tu. Tiba-tiba ni. Baik, dan kemudian last, hak yang ketiga, dan pakaian yang paling disukainya, pakaian yang Nabi paling suka apa dia? Qamis jua, hanya satu, tiada dua. Qamis. Nabi suka pakai Qamis. Apa dia Qamis? Qamis kata sahibul Qamus, yang ini Al-Imam Fairuz Abadi, dalam kitab dia kata apa? Al-Qamis ialah nama pakaian yang berjahit, yang padanya, dua lengan dan satu tengkok, dan ianya dipakai di bawah pakaian, serta ianya bukan daripada bulu. Nah, ini komis dia Jadi biasanya komis ni kalau dipaham dalam bahasa komus ataupun dalam kitab Fairuz Abadi, iaitu ni baju dalam. Baju panah. dipanggil komis. Bagaimana saya tulis di sini? Dan saya berkata, Kultu. Kultu tu siapa? Kultu tu saya lah. Saya tu siapa? Ni, ni. Saya ni. Berdasarkan tafsiran ini, maka komis boleh dipahami oleh kita sebagai baju panas yang dipakai di bawah pakaian. Namun kata guru saya seperti Syekh Yusri, Syekh Ahmad Mamduh dan Syekh Muhammad Sultan Hafizahumullahu ta'ala wa rahimallahu anhu Rahimahullah ni kepada Syekh Muhammad Sultan Syekh Muhammad Sultan dah meninggal ha. Syekh Muhammad Sultan ni guru saya Sebelum saya kenal Syekh Ahmad Mamduh Saya mengaji dengan dia kitab Muwatta Al-Imam Malik Dan juga kitab Tadribur Rawi Al-Imam al Suyuti dalam Mustalah Kemudian bila saya kenal Syekh Ahmad Mamduh Syekh Ahmad kata dekat saya satu hari kamu kenal tak syekh kamu Muhammad Sultan tu? Dia siapa dia? Kata saya kenal dia orang alim dia syekh. Nah, ha? Tok guru saya. Hanya banyaklah cerita saya dengan dia. Kemudian syekh kata, kamu tahu tak dia ni orang yang kasratul ru'ah? Orang yang banyak mimpi jumpa Nabi SAW. Dia setiap minggu akan mimpi jumpa Rasulullah. Setiap minggu mimpi jumpa Nabi. Ini Syekh Muhammad Sultan. Muda lagi orang dia. Muhaddis. Hapai 10 ribu hadis Nabi SAW. Dalam kepala dia hafal Jami' Ussagir. Jami' Ussagir al-Imam As-Suyuti dalam kepala dia Sepuluh ribu hadis. Nah. Syekh kata kat saya, ni orang yang kasratul ru'a. Ah. Tiap tiap minggu akan mimpi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dia wafat muda. Dia wafat masih muda umur dia tak sampai lebih kurang 40-an ni ingat. 40. Orang ingat. Uh, umur dia tak panjang. Nah, ini orang yang Masya Allah Tabarakallah Saya pernah keluar makan saya pernah lapak lah, lapak nak makan ni. Eh. Balik daripada kelas, nak pergi kelas dia. Saya pun nak pergi kedai, satu kedai tepi jalan. Arab Mesir dia suka buat kedai tepi jalan. Macam kedai seguk. Seguk ni daging goreng. Ha. Tapi kalau tuan-tuan tengok dia pun goreng, tuan tak lalu nak makan. Dia goreng dengan darah-darah. Ha, tu sedap aman ni. Eh. Tapi tak elok makan banyak tu. Saya pun tinggal lepas tu tak makan. Dia goreng daging, dia goreng ni, dia goreng hati, hati lembu. Ha, dia panggil kibdah. Hati lembu. Hati lembu dia goreng, buh lah roti. Lepas tu dia bubuh turushi, Ataupun mukhalil. Mukhalal. Mukhalal daripada jeruk. Jeruk-jeruk ha, tu. Masam-masam tu tak letak tepi. Makan kelingan jeruk tu. Jadi saya pun nak pergi makan kedai tu lah. Kedai tu yang paling cepat sekali pun. Sebab dia bubuh tursi. Letak roti, makan. Saya berjalan lah kat lorong tu. Elok nak pergi kedai tu. Lorong satu tu je. Sama ada saya kena patah balik. Ataupun kena pergi terus depan. Hak tu je jalan dia. Bila saya pergi, pergi tengok, Tok Guru tengah duduk makan. Syekh saya, Syekh Muhammad Sultan Dia tengah duduk makan juga roti. Ada enam biji roti dia ambil. Orang Arab. Kan? Oh, enam biji roti, duduk sama pinggan. Timbun pinggan kan? Saya pula, Allah, Syekh. Nak patah balik jauh. Jalan pula pusing-pusing. Nak patah balik tak ada kerja. Jadi saya gagah pi juga. Pi pi Syekh nampak saya. Ha, Muhammad. Tak. Main, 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 Makan sekali. Kan? Nak ambil tiga. Aku tiga. Saya pun makan dengan Syekh Makan tepi jalan ni Berdiri Sambil duduk berdiri Syekh ni muhadis Alim Reja di Darul Iftar Dia reja di, di Apa ni Jabatan Fatwa Masjid. Dia makan berdiri Tepi jalan Ni saya duduk pikir dalam otak ni Dalam hati saya duduk pikir ni Syekh ni muhadis Ulama besar hadis Dalam ilmu hadis Tok guru hadis ni tak boleh makan tepi jalan Ha, tak boleh makan tepi jalan Kalau baca dalam kitab Yang kedua apa ni berdiri pula tu. Makan berdiri pula tu bukan makan duduk. Ha ni dua orang ni. Nabi lah hati tapi tak ada lah buruk sangka cuma duk tanya. Kenapa syekh buat macam ni? Dan kita makan kita tak kira. Ha. kita tak kira tu. Ha. Jadi kita kata kita bukan muhaddis kan. Ha. kita talibul hadis. Kita penuntut ilmu hadis saja. Makan ha. Syekh bagi lepas, lepas dah makan tiga tu. Lepas tiga makan, tiga makan. Lepas tu Syekh kata kat saya, nak tambah lagi tak? Saya kata, tak cukup Syekh. Tak, tak, tambah. Memang saya nak tambah pun. Saya memang nak tambah nanti. Memang nak tambah memang lapak tu eh. Syekh pun tambah lagi tiga. Dan tambah kat saya tiga lagi. Oh, banyak makan kita macam harap lah. Saya pun makan tiga. Sambil makan tu Syekh tanya kat saya. Muhammad nak tanya soalan kah? Apa hukum makan tepi jalan? Wih. Tadi yang saya ada tanya. <laughs> saya duk tanya lah hati tu. Apa hukum makan tepi jalan dia kata? Ha? Lepas tu kita pula mengaji hadis. Makan tepi jalan. Lepas tu berdiri pula tu. Ha. Apa dia hukum dia? Tak apa. Makan dulu saya kata. Ambil-ambil. Tambah. Lepas makan tu saya pun kata kat saya. Yang pertama Muhammad. Makan tepi jalan. Ini dihalang pada zaman dulu. Zaman ketika para masyaih. Ini tidak jadi biasa bagi mereka makan tepi jalan. Kedai-kedai makan tepi jalan ni. Tidak biasa bagi para ulama dulu. Nah, ha? Tapi zaman sekarang kata Syekh Muhammad bin Muhammad Abu Syahbah, Syekhul Muhaddisin di Mesir, dalam kitab dia disebut boleh bagi para muhaddisin dan ulama pada zaman sekarang makan di tepi jalan kerana dah jadi adat manusia biasa. Dan ini tidak jadi aib lagi tok guru makan di kedai kopi. Tak jadi aib lagi. Tak ada lagi orang tengok apa tok guru makan kedai kopi. Tak, tak ada. cuma jadi biasa lah orang makan kedai kopi. Jadi kerana adat tersebut maka tidak ada masalah kita makan tepi jalan. Yang kedua makan berdiri. Hang pun tahu orang Mesir macam mana. Kencing tepi dinding ni. Dia kata, dinding ni lah tanda dia. Kalau kita makan duduk dalam keadaan kan akan terkena najis. Kan tu berat. Jadi kita berdiri. Nah, ambil benda yang paling akaf dararain. Yang paling lemah dia punya, yang paling kurang dia punya darar dia. Jadi dia kata kita makan berdiri. Dan kamu nak tahu, dua orang syekh besar dalam hadis, Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari dan Sidi Syekh Yasin Al-Fadani Dua orang syekh ni, seorang Arab, seorang Melayu. Kebetulan pula, syekh Arab, saya Melayu. Cerita syekh ulang balik. Saya kata, dua orang syekh besar. Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari dan Sidi Syekh Yasin Al-Fadani, orang Padang di Indonesia. Alim kabir, syaykhul masyaykh, guru kepada para guru. Mereka dua pernah makan kedai tepi jalan. Tapi mereka duduk kerana ada kerusi. Kita tak ada kerusi. Nak makan macam mana ada kerusi? Kerusi tak ada. Makan berdiri. Itu yang paling kurang. Lepas habis makan, Syekh pun kata kat saya, Alhamdulillah, aku dah kenyang. Tok Guru tak boleh mengajak kalau dia lapar. Dan Mufti tak boleh keluar fatwa kalau dia lapar. Dan Qadi tak boleh tertutup hukum ketika dia lapar. Kena kenyang dulu, kenyang makan dah selesai, baru boleh mengajak. Dia kata, ha, boleh dah pergi kelah. Dia tarik tangan saya, baru pergi ke kelah waktu itu. Dan saya takkan lupa sampai bila-bila. Majlis saya takkan lupa sampai bila-bila. Sampai hari kiamat, moga Allah Ta'ala jumpakan saya balik dengan beliau. Dan moga dia kenal saya nanti di akhirat Kata kami pernah makan sekali Di tempat tersebut Dan moga Allah Ta'ala tinggikan darjat beliau di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala Kata Syekh Ahmad Dan juga Syekh Muhammad Sultan Dan saya Syekh Yusri Hafizahullah Moga Allah panjangkan umur para masyaih Khamis juga boleh disebut kepada pakaian kemeja atau jubah yang tidak berbelah Yang biasa dipakai oleh masyarakat kita Jadi kita pakai ni, ni baju Melayu ni Ni panggil khamis juga ni Ha, di komis ni biasa dibuat daripada kain katun. Kain katun dan kemudian kain ni dia sesuai untuk musim panah boleh, musim sejuk pun boleh. Dan kemudian komis apa ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad boleh juga pada jubah. Yang kita panggil jubah tu sebenarnya bukan jubah. Tu hak panjang hak orang Melayu kita dok pakai macam jubah orang kata ni jubah. Dak jubah adalah pakaian yang berbelah di bahagian depan baru dipanggil jubah. Kalau tak berbelah maka tak panggil jubah. Dipanggil khamis dalam bahasa Arab. Nah, jadi ni hari ini kita dapat istilah yang penting Nah, Dan ni di bawah tu saya ada tulis tambih perkataan jubah dalam istilah Arab adalah pada pakaian panjang yang terbelah di bahagian hadapan. Sama ada terdapat padanya butang ataupun tidak. Ini juga disebut kakula. Ha, nah, macam jubah para ulama Azhar pakai kat luar dipanggil kakula. Nah yang dipakaikan oleh para ulama Azhar Asy-Syarif. Perkara ini juga disebut oleh pengarang Al-Misbah dan juga pengarang Wasailul Usul ila Syama'ilir Rasul. Maka Nabi suka memakai khamis. Maksudnya Nabi suka pakai baju yang macam kita pakai ni sama ada bahagian dalam atau bahagian luak macam ni sebenarnya orang Melayu punya pakaian ini pakaian yang sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam pakaian kita pakai ni pakaian sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ingat ikut sunnah Nabi niat nak ikut Nabi dapat pahala kita pakai ha, nah, walaupun nama dia baju Melayu ha, baju Melayu tapi dengan niat kata ni jadi khamis yang ni Nabi suka baju dengan pakaian yang dibuat daripada kain katun maka InsyaAllah dapat pahala dengan niat yang kita niatkan tadi Kerana ikhtidak bin Nabi SAW Dan Nabi hanya ada satu baju sahaja Tidak ada InsyaAllah kita akan syarah minggu depan dengan masalah tersebut Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saya mohon ampun, mohon maaf Ada terkasar bahasa nah, Tersalah dalam bicara saya pada hari ini Moga kita dapat bertemu pada minggu depan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya serahkan kembali Kepada pengurusi majlis